I don't know, I haven't get myself tested. I don't know what is going on, tapi saya demam. Tu je. So I'm not feeling very well. Okay, anyway. Alright, I think your friend now should be here already. No, where's that lagi? Okay, never mind. So I think yesterday we stopped at d orbital. Betul, saya dah bagi tahu when the last electron is at the d orbital, the valence electron taken count will be 4s and 3d. Right? I think we stopped there. Betul. So for today, we want to go into the question, the exercise that you have in the exercise 2.3.2. Kita akan tengok yang tu. Dan hari ini, sebelum kita tengok yang tu, saya nak go into something extra, which is terbalik dengan apa yang kita belajar semalam. Kalau semalam saya bagi neutral atom and we are looking for the ion. So today I will give you a question where the question started off with ion and then we are looking for the neutral atom. Okay, so kita nak fikir yang terbalik. Before we go into that, any problem with yang yesterday? Nak cari valence electron, nak cari ion, okay? What is the stable charge? What is the ion that can be formed? Okay with that? Tak ada masalah kan? So kalau kamu dapat valence electron dia, it shouldn't be a problem lah. Nak capai octet tu kira 8 je weh. Betul? Okay. So for the d orbital today, I want to have one simple example before we move on to the daripada ion jadi balik neutral. So let's say we are using, let's say titanium 22. Okay. Kalau titanium 22, again guys, ada orang mesej saya semalam tanya, teacher, kena hafal ke? Macam mana kita nak tahu 1s2 sampai berapa? Tak payah hafal. Semalam saya lupa nak bagi tahu. Tak payah hafal. Semua proton number diberi. Ingat tak kamu ada jadual? Okay. Kamu ada jadual yang dalam jadual tu ada proton number dengan ada atomic mass. Right? So tak perlu hafal. Yang kamu perlu hafal satu je. Macam mana nak tulis SPDF notation. Okay? Now Wash, why you are late? Saya sudah masuk awal lah, Teacher. Tipu. Teacher, betul Teacher. Saya sudah ada. Ada hantu kat skrin saya. Now watch SPDF notation. 1s square. 1s2. 1s2. 2s2. 2p6. 2p6. 3s2. 3p6. 4s2, 3d2. Class agree? Yang buat? Okay. So untuk yang ni dia akan ada isu sikit bila nak jadi ion. So saya pergi dengan laju sahaja. I think everybody agree on this when the last electron is at the d orbital, valence electron adalah 4s dengan 3d. Therefore valence electron kita hari ini adalah 4s dengan 3d. Setuju kat sini? Alright, saya rasa yang ni tak ada isu lah. So the valence electron that we will take count is the one in your 4s2 and also 3d2 as given by Nowash. So valence electron kat sini 4. So the question over here, bila dia melibatkan d orbital, it will be slightly different from the others adalah dia takkan semestinya jadi octet. Kamu kena ingat tau, bila dia melibatkan d orbital, petala ketiga, kalau kamu ingat, 1s, 2s, 2, 8, kat sini 18 dah. Betul? Maximum elektron dia 18. So dia takkan cerita pasal octet dah. Okay, dia takkan cerita pasal octet. Dia akan ada cerita pasal benda lain dan yang paling penting, bila dia melibatkan d orbital, guys, saya dah masuk topik 3 dah sikit. Alright, kita nak masuk topik 3 sikit. Sebab benda yang saya ulang ni, minggu depan dalam topik 3 kita akan ulang balik. So if you remember in your periodic table, this is where your d block located. Alright, contoh-contoh d block. Copper. Dan copper boleh jadi positive 1, copper boleh jadi 2 positive. If you remember. Ferrum boleh jadi positive, ferrum boleh jadi 2 positive, iron boleh jadi 3 positive. Nak lebih lagi, kita ada manganese dalam ni. Manganese boleh jadi manganese 2 plus, manganese 4 plus, manganese boleh jadi manganese 7 plus. And what I'm trying to show you over here is when they are a D block element, bila dia duduk dalam kawasan ni, we can have multiple oxidation number. Kita boleh wujud keadaan yang berbeza sebab kehadiran D block tersebut. Okay, kita boleh ada charge yang berbeza
Dan jangan risau, selalunya soalan yang melibatkan d orbital, dia akan bagi tahu charge apa yang dia nak. Alright, dia most likely dia akan bagi tahu charge apa yang dia nak. Contoh, Miss Wong kata saya nak sekarang titanium 2 positive. If Miss Wong is asking for titanium 2 positive, can I have the SPDF notation of titanium 2 positive? Ataupun before that, Aiman. Alright, Aiman. Aiman Saad, Aiman. Alright, Aiman. Kalau Miss Wong nak titanium 2 plus, daripada titanium kepada titanium 2 plus, kita buang atau kita terima? Kita buang. Kita buang, kita remove. Kita remove berapa sayang? Kita remove 2 elektron. Kita remove 2. Dan soalan saya kat sini, Aiman, kita remove dari 4S ke kita dah remove dari 3D? Remove 4S dulu. Yes. And I think we talk about that as the last thing yesterday. Bila kita nak membuang elektron dan melibatkan 4S and 3D, we always remove from the 4S first. Alright? So when you want to remove electron over here, we remove from 4S. Bukan tak boleh buang yang 3D tu, boleh. Tapi kena buang daripada 4S dan only 3D. Okay? So kalau Miss Wong sekarang nak 2 plus, Aiman, Miss Wong akan buang daripada 4S atau 3D? Okay, Miss. Kalau Miss Wong nak titanium 2 plus, 2 elektron yang kita buang tu, kita buang dari 4S ke 3D? Buang dari 4S. Kita buang dari 4S. So, SPDF notation untuk titanium 2 plus akan jadi? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 3D2. Okay. Nampak sayang? Nampak beza dah? Okay, ingat tau. Sebab soalan ni nanti kita nak buat dalam bentuk terbalik. So, kalau sekarang kita go on, kita akan buang dari 4S. Okay. Dan bila saya kata dia boleh ada multiple oxidation number, kita setuju bahawa dia ada multiple oxidation number. Rasa-rasa the another oxidation number ataupun the another charge untuk titanium kat sini, yang logik, rasa-rasa berapa? Anybody? Open question. 3 plus. Iman kata 3 plus. Lagi? 4 plus. 4 plus. Kenapa 4 plus? 3 plus dengan 4 plus. Rasa-rasa mana yang logik? Mana yang lebih logik? 4 plus. 4 plus. Reason. Sebab valence Electron. 4. So kalau kita dah buang 2 daripada 4S, yang pertama kita buang. So by right, logically, yang possible dan stabil adalah 4 plus. And in 4 plus, obviously, yang kita buang dua-dua ni. And therefore, the SPDF notation will be like this. Agree? Setakat ni, happy with that? Okay. So when you involve d orbital, I think the main thing, one of the main thing when you involve d orbital is when you want to remove electron, you must remove from the 4s before the 3d. Okay, because 4s adalah dalam petala keempat, dia jauh daripada nukleus. Dia lebih jauh daripada nukleus. So lagi senang kita nak buang. Itu je sebab dia. Okay, because it's furthest away from the nucleus, therefore it's easier to remove from the 4s first. Happy with that? Okay. Kalau siapa yang ada buat soalan-soalan tutorial dari semalam, alright, kita bincang cerita pasal ion-ion, you realize that when I discuss about ion, saya dah tak tulis, saya tunjuk semalam. We always start with the neutron, if you realize. Alright, Miss Wong will always start with the neutral and then we move on to the ion. Tak kisah cation atau anion, tak kisah dia nak jadi positif atau negatif. Betul? Okay? This, cara ni, is the only way. Tak ada cara lain. Okay? Tak ada cara lain. Akan ada manusia yang cakap, Miss Wong, kalau saya dah tahu titanium original, neutral adalah 22 elektron. So kalau titanium jadi 4 plus, bermakna saya buang 8, saya buang 4. Saya tinggal 18 elektron. Kenapa tak buat cara ni? So let me show you kenapa kita tak buat cara ni. Kalau kamu buat cara ni, nak pesan siap-siap sebab saya tak nak kamu buat cara ni. So called nampak mata kasar macam senang lah.
Senang lagi kan? Tak payah tulis SPDF 2 kali. Tapi kita tengok, kalau kamu buat cara ni, your titanium 4 plus yang kamu akan dapat daripada 18 elektron is, titanium 2 plus. 2 plus dulu kan? 2 plus. 20 elektron. So, 20 elektron ni akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Nampak beza? Nampak beza? 2 plus. 2 plus. Nak tunjuk yang 2 plus. See the difference? Nampak? Betul atau salah cara ni? Sayang, saya dah dari awal semester saya dah pernah bagi tahu dah, Miss Wong ni, saya pun malas. So, cara yang saya ajar kat kamu adalah cara yang saya dah explain dalam bentuk yang paling senang, cara yang paling senang. So, kalau saya pun buat cara tulis SPDF notation 2 kali, daripada neutral bergerak kepada ion, daripada neutral bergerak kepada ion. Sayang, this is the simplest way. Jangan buat cara saya tunjuk tadi. Faham? Okay? Memang salah, memang takkan betul. Sebab bila kita buang elektron dengan kita tambah elektron, orbital yang terlibat adalah orbital yang berbeza. Faham? Okay? Happy with that? Okay. Happy with that? Just we go one question. So, if I have an element, let's say, tak nak element, an ion. So, I say that an ion Y, my Y right now, let's say, is a 2 plus. Okay? And I say my Y2 plus looks something like this. Saya bagi soalan yang lebih kurang macam tadi tau. Okay, this is my question. Alright? Ya, ni sebenarnya kita akan banyak guna nanti dalam topik 3. So, saya nak ajar siap-siap. Sebab masuk topik 3 nanti, your predict table, alright, kita akan guna balik SPDF notation. Kita akan buat balik benda ni. So, ajar siap-siap. Okay? Kita akan buat balik benda ni. So, over here, yang diberi depan mata adalah Y2 plus. Let's say my question is, calculate maximum electron in Y, in atom Y, when L equals to 0, S equals to positive half. And sebelum jawab sayang, look at the question. Soalan bagi ion Y2 plus. Soalan minta atom Y. See the trick? This will be the type of question yang keluar. Alright? So, kalau dia bagi neutron nak jadi ion, senang tau. Semalam kita buat tambah-tambah, tolak-tolak lah. Betul? Tengok octet, tengok valence electron. Habis cerita. Tapi bila dia melibatkan, dia bagi ion dan kita nak cari atom. That is the problem. Cara nak buat, tak payah pening, tak payah susah. Kita akan still buat cara macam biasa. Jangan fikir terbalik. Still tulis Y, atom. Still fikir daripada Y nak jadi Y2 plus. Daripada neutron nak jadi 2 positif kat sini. Aiman Saad, terima atau buang? Soalan saya, Y jadi Y2 plus. Terima elektron atau buang elektron? Aiman? Buang. Kita remove, kita buang elektron. Kita remove Buang. 2. Okay, setuju kelas? Buang. Kita buang 2. Okay, so kalau kita buang 2 elektron, kamu kena fikir adalah elektron yang terlibat ataupun bahagian yang terlibat. Bahagian yang terlibat ada 3D. Alright, ada 3D. Kenapa teacher kosongkan kat belakang? Sebab saya tahu saya buang daripada something. So, elektron yang saya buang akan buang dari mana? Fikir, daripada Y dengan Y2 plus, sebelum 3D, saya kena ada 4S. Dan 4S saya adalah 2. So, 2. Dan saya hanya perlu buang 2. So, bermakna sebelum buang, 4S wujud. Nampak? Okay. So, kamu akan tahu Y akan jadi 1S2,
2s2, 2p6, 3s2, 3p6, dia akan ada 4s2, 3d5. Dan kamu check balik. Lepas kamu dah tulis, yang penting check balik. Sebab sekarang kita buat terbalik. So, cara yang paling senang nak tahu jawapan kamu betul ke salah, bukan tengok skema web. Check je lah. Kalau saya ada 3D, valence elektron adalah 4s dengan 3D. Daripada Y nak jadi Y2 plus, saya akan buang 2 elektron. Dan saya buang daripada 4s. Betul tak? Alright, kat sini. Yes. Nampak? Kamu check balik sahaja dari bawah. Nampak? So, berhati-hati dengan soalan bila dia bagi ion tapi dia tak tanya pasal ion. Okay? So, Aiman. What is the maximum electron? When L equals to 0, S equals to positive half. In Y. Four, I mean. 4. 4, betul? Setuju? Okay, let's see. Pertama sekali, kita ada 2 SPDF notation. Yang penting, decide mana satu yang kita nak tengok. Kita nak atom Y. So, kita tengok untuk Y punya. Yang tu penting. Pertama lah. Kedua, L equals to 0. That means S orbital. So, kita akan tengok untuk semua S orbital. Semua S orbital yang wujud termasuk jadi hitam dah. Termasuk 4S kita. Sebab 4S ada dalam Y. Okay. So soalan ada next. S equals to positive half. 2, 4, 6, 8. Tapi 8 tu adalah positive half and negative half. So kat sini kita nak positif sahaja. 4 elektron. Ada masalah dengan maksimum elektron? Okay, nampak? Senang. So, kalau dia melibatkan S orbital dengan P orbital saja, saya tak risau sangat-sangat. Tapi bila dia melibatkan D orbital dengan S orbital, dan saya risau sikit lah. Okay, so berhati-hati kat situ. Boleh? Okay, so happy with that? Ion-ion semua? Okay. Alright, soalan exercise ni. 1 sampai berapa entah, ada yang tak boleh buat ke? Nak bincang yang mana dulu? Soalan 1 sampai 7. 7. Patricia say 7. Alright, let's see. Soalan 7 ni senang je sebenarnya. Kamu tak faham soalan je. Soalan 7. Tiap-tiap tahun budak struggle. Okay, let's see. Soalan 7. Given the set of quantum number for the highest energy electron in Z ion. Kat sini pun adalah isu yang saya cakap tadi. Ini antara soalan yang saya nak bincang pun kalau tak ada siapa tanya pun. Ion Z, soalan bagi. Soalan tanya, atom. Okay? Soalan tanya, atom. Nampak? Everything starting with ion, but everything down there asking for atom. See that? Okay? So how do we do that? Simple. Tengok dulu the SPDF notation. The quantum number. Dan soalan saya sekarang, quantum number ada 1 je. Bermakna berapa elektron yang duduk pada highest energy ini. When you only have 1 set of quantum number. How many electron? 1. Alright, this 1 set of quantum number represent only 1 electron. And this 1 electron sitting at where? This 1 electron sitting at N equals to 3, L equals to 0. Bermakna dia duduk pada 3s1. And how do I know? The problem arise adalah, how do Miss Wong know it's a 3s1? Because I only have 1 electron. Why only 1 electron? Because we only have 1 set. Dari awal saya ulang, setiap kali 1 elektron, 1 set quantum number. 1 elektron, 1 set quantum number. So, bila soalan bagi 1 set quantum number, 1 elektron je lah.
So yang duduk kat 3s tu hanya satu. Dan soalan minta yang ni adalah untuk Z tau. Yang ni adalah untuk Z. So I want to answer for A. But look at the way that I write. Z positive will be moving from 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. How do I know 3s1? Sebab paling tinggi sekarang berhenti kat 3s1 dan yang paling penting, look at my SPDF notation. Dia adalah untuk Z positive. Setuju? Tapi soalan nak Z. So what do we do? Sama macam tadi. Conteng kat tepi dan tolonglah sayang, jangan fikir dari ion kepada neutral. Yang tu memang kamu akan pening. Saya tak pernah fikir macam tu. Saya akan forever arrow saya sentiasa daripada neutral kepada ion. Jangan fikir terbalik. Alright? So daripada neutral nak jadi positif, kita buang elektron. Had ni pun hang terbalik, lepas tu nak fikir terbalik. Lagi terbalik tambah terbalik. Lagi mampu. So tak payah. Sentiasa fikir daripada neutral ke ion. Daripada neutral nak jadi positif, kita buang elektron. So fikir balik, kat sini tu, saya kena lebih satu elektron lah. Alright? Saya kena lebih satu elektron sebab saya dah buang. Betul? Alright? So lebih elektron tu akan masuk kat mana? Tengok balik. Saya sekarang berhenti kat 3s1. So saya nak tambah balik elektron. Saya mesti tambah balik hanya pada 3s sahaja. So dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Lepas tu check balik lah. Kamu pun check lah. Okay, daripada 3s2 nak buang satu. Betul ke? Kita akan buang dari 3s. Betul lah. 3s2 jadi 3s1 sebab kita buang satu elektron. Nampak? Alright? Cara yang paling senang, tak payah imagine, tak payah buat matematik tolak tambah, satu je, SPDF notation. SPDF notation and always do this part. Don't imagine. Write it down. Alright? Imagine tu yang jadi masalah like Norwesh yesterday. Soalan senang je tapi Norwesh duk bagi jawapan salah sebab dia duk jawab landing macam ni. Right Norwesh? Okay? Saya satu je, budak pandai. Yes, jangan malas tulis. Okay? Make sense? So this is what we want. And last but not least, kita ada dua SPDF notation. Nak pesan sikit, pakcik, makcik sekalian, label. Okay? Label. Setiap kali saya tulis SPDF notation, kat depan tu tak pernah kosong. Saya mesti akan label SPDF notation tu siapa punya. Tolong label. Okay, hat tu. Alright. So, what is the most stable ion of Z over here? Haris, valence electron berapa? Haris? 2. 2 dari? 2 tu dari mana? 3s2. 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 Alright. Kenapa saya ajar cara ni? Kenapa saya ajar tulis macam ni? Minggu depan kita akan tahu. Topik 3 nanti kita akan guna. Okay? Ajar siap-siap. Hampa kalau ajar 10 kali pun tak repeat sekali je. So saya ajar siap-siap 20 kali. Masuk chapter 3 tinggal aku ketuk kepala. Alright? So, ajar siap-siap. So kita akan tulis valence electron duduk kat mana. So total valence electron berapa? 2. Okay? So kalau valence electron hanya 2 dan dia duduk kat s orbital. Rasa-rasa nak buang atau nak terima, Adriana? Buang. Buang. So therefore, the most stable ion. Soalan tanya, yesterday we have talked about it. Ada dua jenis soalan. Most stable charge and also most stable ion. Soalan tanya ion. Therefore, Balkis, jawapan kamu patut dalam bentuk Dalam bentuk. what is your answer? Z. Hah? Cakap jangan senyum. Lepas cakap baru senyum. Tak dengar. Apa? Stable ion. Senang je. Valence electron 2 dah nampak dah ni. Jelas dah. Come on, Balkis. Valence electron 2.
Untuk Z, soalan tanya most stable ion of Z. So, most stable ion of Z. Z2. Z2 je. Ha? Positif. Apa pelik betul lah. Memang suka tinggal lah. Hampa lain kali kalau lepas COVID dah tak ada, hampa dah kahwin, lepas tu bawa anak 4 orang pergi mall, balik 3 orang je. Kenapa anak seorang hilang? Tinggal. Kalau bawa mak ayah keluar pergi makan, lepas tu balik bawa mak je. Ayah pergi mana? Tinggal. Most stable ion is a Z2+. Kalau soalan tanya stable charge. Alright, berhati-hati, I repeated that. If the question asking for stable charge, then the charge only 2+. Tak payah ada ion tu. Okay? And if the question asking for SPDF notation for the ion, SPDF notation for the most stable ion, jawapan dia akan jadi like this. So, dia sangat bergantung pada soalan tanya apa. Okay? And I repeated that many times. Whenever you have your SPDF notation, make sure ada kepala. Okay? Make sure dia adalah siapa punya. Boleh? Okay? Senang Alright. Ada soalan lain yang tak boleh buat? Semua boleh buat? Semua boleh buat. Quiz lagi 25 soalan. Salah satu aku ketuk kepala hampa sampai pengit. Semua soalan macam ni. Senang. Okay. Just very quickly kita go through sikit lah. Okay. Just very quickly. Rubidium 37. SPDF notation 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s1. 5s1, therefore valence electron 1, from 5s1. 5s1, valence electron 1. Setuju kelas? Sebab tu it's ion. Soalan tanya it's ion. Therefore your rubidium ion will be Rb plus. Rb positive. And saya nak SPDF notation juga. Why? Because the question said write SPDF notation for the rubidium and its ion. So kamu sepatutnya ada 2 set rubidium, ada 2 set SPDF notation. And obviously over there kita akan buang daripada mana 5s1. We will remove from the 5s1, therefore your SPDF notation then shall look something like this. Kita akan salin balik semua exactly the same from what given to us, but the only difference is we will remove the one in your 5s. Setuju? Untuk soalan macam ni, tengok jawapan kamu sikit, teknik menjawab. Kena ada kepala. Jangan bagi 2 set SPDF notation yang tak ada kepala. Okay? And saya tak tahu kamu ada masalah malu ke, malas nak tulis ke, tak nak conteng banyak ke, nak tunjuk pandai ke. Budak memang tak suka tulis benda ni. Padahal benda ni lah yang senang. Okay? Tak payah imagine sayang, tulis je. Next. Just very quickly, chlorine tak payah, saya nak tengok X25. Fazli ni? Fazli ni? Ya. X25? Nak SPDF notation dia ke? Ya, sayang. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 4D5. Apa saja nak uji aku boleh tulis laju mana kot nak. Okay. And valence electron over here sayang? Tiga D5. 3D5 je. Dengan 4S2.
dengan 4s2. So total valence electron? 7. 7. Perfect. Okay. So from the 7 valence electron over there, soalan tanya its ion. Okay. Fatin, rasa-rasa ion yang Fatin dapat tu berapa? X2 plus X2 plus. Fatin remove dari mana? 4s2. The valence electron is your 4s2 3d5. Fatin kata dia remove daripada 4s2. We remove this. Therefore, yes, kita buang 2 tu and it's correct. My question, why removing the 2 valence electron from the 4s will make your X2 plus over here is stable? Why? But it's not octet. We are not achieving octet over here, but why is stable? Anybody? Because X has extra stability. Extra stability, why? Because the T3D5 is half filled. Kita akan masuk yang ni nanti dalam anomalous behavior, the last 5-10 minutes. 3D5 over here, seperti apa yang Iman cakap, 3D5 over here is stable. Not only stable, extra stable. Alright, why is that extra stable? Because it's a half-filled 3D orbital. When it's a half-filled 3D orbital, we will always have extra stability. Untuk yang tak nampak 3D5 adalah half-filled, senang. That is your 3D orbital. Half-filled over here means we have one electron, single electron in every box. And that is your half-filled, which are extra stable. Sebab tu bila kamu ada 4s dengan 3D, selalunya charge pertama yang dia boleh wujud mesti adalah buang yang 4s. Selalunya. Okay? Boleh? Alright. Can we continue? Alright. Can we continue too? Saya nak bincang soalan-soalan ni. This one. The question asks straight away the SPDF notation for calcium 2+, Y2+, and Fe2+. My question, boleh tak buat terus yang ion? Pernah tak Miss Wong buat semalam? I think almost 1 hour kita buat benda ion-ion ni. Pernah tak kita buat ion dan Miss Wong dapat terus bermula dengan ion? Kita mula dengan apa, Aina? Kita mula dengan yang neutral je. Soalan macam ni akan keluar exam. They ask for ion. They never mention about neutral. But, they give you proton number. And everybody knows that proton number takkan ubah. Proton number untuk neutral semua takkan ubah. So how do we answer this type of question is you must start with the neutral. Jangan terperangkap dengan soalan. Jangan terikut-ikut dengan soalan yang dia tanya tu. Okay, buat ikut cara. Jangan terikut sangat dengan soalan. Let's say my calcium that the question asks is calcium 20. The first thing that you write should be the neutral calcium. Tak ada charge. From the neutral calcium, you know that it's a 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Correct me if I'm wrong. Betul? Okay. Baru bergerak kepada ion. Buat cara yang sama. Whenever you want an ion, you always start with the neutral. Look for the valence electron. My valence electron is 4s2, which is 2. So saya nak 2 positif, so saya buang 2. Therefore, your Ca2 plus adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okay. So semua orang untuk soalan ni, semua orang patut ada 2 SPDF notation walaupun soalan hanya minta this one. Okay? Alright. Untuk yang ada masalah nak buang atau terima, selalu bila ion macam Aiman saat tadi dia fikir lama nak jawab sama ada remove atau add. So over here boleh conteng benda ni. Positif dari kosong jadi positif. Boleh fikir remove. Tak suka tulis remove, tulis buang. Alright? Buang nak eja macam mana weh? Buang. Sorry. So, tulis benda ni. Kalau untuk siapa yang dia selalu lupa nak buang ke nak terima elektron, tulis benda ni. Tak ada masalah. Tak nampak bodoh nampak pandai je.
Okay? Alright? Simple. Soalan senang. Nobody should get it wrong. And this one pun senang. Yang ni cuma saya nak minta kamu check jawapan satu je. Make sure bermula dengan neutral. Make sure setiap SPDF notation kamu ada label. Soalan minta electronic configuration. Bermakna siapa yang bagi orbital diagram saya terima. Siapa yang bagi SPDF notation pun saya terima. Okay? Just berhati-hati, yang ni ada dalam video. Siapa yang tengok video dia tahu dah. Okay, so tak nak bincang. Yang ni saya nak bincang. Write the electronic configuration for element Y27. State the full quantum number of the last electron being filled into the orbital according to Aufbau principle. So, over here, Patricia, can I have the SPDF notation for Y? Oh, sayang mic ada problem eh? Okay. Hazri? Tan Azri. Anas? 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 Are you having your internet lah? Are you having your evening golden nap? Anas? Sebelum habis kelas, hang kena buka mic dan jawab soalan. Safan? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d7. Untuk soalan ni, soalan minta quantum number. Okay? Dan the last electron that fill in obviously is in here. Kalau siapa yang tak nampak, boleh conteng benda ni. Untuk orang yang tak nampak, boleh conteng this thing. So you have 3D7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. This is the one that we are looking for. And look at the question very carefully. The question asking for the number, the 4 quantum numbers of the last electron. So the last electron means berapa? 1. So quantum number yang kamu bagi, 1 je. Dan bear that in mind, soalan adalah state the 4 quantum number. So bila soalan adalah state the 4 quantum number, jawapan tak boleh dalam bentuk one set. Jawapan kena dalam bentuk NLMS. Remember we talk about that? At the very beginning when kita cerita quantum number, teknik menjawab. Okay, read the question carefully guys. Your question should be that. And the possible N. N ada pilihan tak? N berapa? Haris kata 3. Thank you. Dan L. Nawal say 2. 2. Aina say 2. Tak ada pilihan sebab pacik ni N, pacik ni L. LD orbital 2. No choice. Tapi yang ada pilihan kat sini adalah M. Walaupun kamu nampak dia duduk yang ni. Teacher, negative 1 kan? Tak. Negative 1 boleh, negative 2 boleh, 0 boleh, positive 1 boleh, positive 2 boleh. Remember we talk about the 5 number, kita tak boleh nak beza kan? Alright, we cannot differentiate them. So the M can be any of these 5 number, choose 1. Alright, dan jangan gatal, jangan tinggal positif negatif tu. Sebab kamu suka tinggal, sebab tu saya suka guna yang positif. Alright. Lagi soalan quiz pun ada yang ni. Salah yang ni, siapa salah soalan ni? Aku suruh hang tulis positif tu ulang 1000 kali atas kertas. Test pad sampai kertas tu jadi warna hitam. Okay. And your S over here also can be negative half or positive half. Up to you. Ramai yang akan letak negatif. Negatif betul. Cuma kenapa Miss Wong letak positif? Sebab saya nak tunjuk kat kamu positif pun betul. Kenapa positif boleh betul? Remember, according to Hans, your 3D7 over here, saya boleh isi like this first. Nampak? Setuju tak?
Betul kan? Baru kita pair up. Salah ke? Nampak? So, dia boleh berubah di M, dia boleh berubah di S. Tetapi, your N and L must be fixed. See that? And back to cara menjawab soalan. Soalan minta state the quantum number. Bukan sets of quantum number. Jawapan macam ni adalah jawapan a set of quantum number. Okay, kalau yang ni adalah set of quantum number. Okay, just bahasa Inggeris sikit lah kat sini. So when the question says state the full quantum number, jawapan should be in this way. Check balik. Okay, boleh? Alright. What is the possible quantum number for the electron in the highest energy level of chlorine? Very, very easy. Can I just have the answer? Saya nak tengok betul ke tak. Natasha, how many sets you having? Total, Natasha dapat berapa set? Anybody? Izati? One possible quantum number. Tapi soalan tanya what are the possible quantum numbers for the electrons? Okay. For the electrons in the highest energy level of Cl. 5. Sharifah, Fiza say 5. Lagi? Azri says 5. Ada saya dengar 7. Siapa? 7. 7. Ada orang kata 7, ada orang kata 5. So siapa 5? Iman, Nawesh, Hazri, Balkis, Fatin, Lau, Iza, Haikal. Okay, siapa kata 7? Safan, go. 7 or not? Anas kata 7. 7, Natasha kata 7 pula. Miss Wong kata 7. Chlorine, 17 if I'm not mistaken. Am I right? Correct me if I'm wrong. Saya tak hafal dan saya tak ada apa pun. Saya dengan jujur, mata saya dah memang blur. I see everything like double, triple image already. Okay. 17. I think the SPDF notation that you have is that. Cuma bukan nak bagi jawapan. Kenapa 7? Highest energy level. Highest energy level, perkataan energy level. This one represent N yang paling tinggi. And I think most of you guys that are taking 5 is because you only take from 3P5. Betul? But guys, I want the highest energy level where my N is the highest and the highest N over here is 3. Quite obvious, kira 1, 2 je kan? 1, 2, 3. So yang menang obviously 3. Dan kalau yang menang adalah 3, dalam 3 ada berapa elektron? Thank you, Safan. Betul? 7, thank you, Lau, for your hands. 7 elektron. So when it's a 7 electron, and the question, back to the question guys, what are the possible quantum number for the electrons in the highest energy level? Saya nak semua elektron dalam N sama dengan 3. Make sense? So saya akan ada 7 set of quantum number. Boleh? Okay. Dan kalau 7 set dalam quantum number kena berdasarkan 3s2 dengan 3p5. Okay. So kena hati-hati kat situ lah. Zul, set pertama? 3, 1, negatif 1, positif 1 kedua. Okay, mula dengan 3, 1. Okay, tak apa. Hafiza? 3, 1. Sekejap. 3, 0. 0. Positif 1/2. Lau? 3, 0, 0 and negative 1/2.
300 and negative 1/2. Over here, 2 yang Hafizah bagi dengan yang Lau bagi, 2 ni adalah untuk elektron yang duduk dalam 3s2. Nampak? And then kamu akan ada 5 lagi yang lain, which is the one in the 3p5. Zul dah bagi 1. So, kamu akan ada 4 lagi, which could be 3-1. 3-1 tak boleh ubah dah sebab 3p. Alright, 3-1 tak boleh ubah dah sebab 3p. So, dia mesti kena ada 0, positive half. Dia mesti kena ada 3-1 negative, positive 1, positive half. Sebab M dia kena ada semua. Nampak? Dan kenapa Miss Wong letak M dia adalah kosong, positif 1, negatif 1 dan juga semua positif half. Kita lukis sikit dah 3P tu. 3P5. 3P5 look something like this. 1, 2, 3, 4, 5. Nampak tak M kamu yang negatif 1, kosong, positif 1. Semua kena ada. Nampak? Positive half. Positive half, positive half semua kena ada. See that? And 2 lagi akan jadi negative half. Nampak? Okay ke guys? Okay ke? So dia akan jadi 3, 1, kosong, negative half. Dan satu lagi boleh jadi 3, 1, negative 1, negative half. That is all your 7 sets of quantum number. Yang pasti 2 ni wajib ada. Sebab dia duduk dalam 3S. Okay? Boleh? Okay? Jangan tembak je tau. Ada syarat dia. Soalan 5, 6. Soalan 5 dengan 6. Saya rasa 5 senang. Saya nak tengok 6. Boleh? 5 tu kita bincang saya tak tahu berapa juta kali dah. Kita tanya jawapan dari Aiman. Aiman, 5A berapa valence elektron? Berapa maksimum elektron? 5 saya tak buat ambil, saya buat nombor 6. Oh, buat nombor 6. Okay, kita bincang nombor 6. Nombor 6 pula. Ada siapa yang buat nombor 5? Hafizah, jawapan A? A maksimum 6 elektron. 6 elektron. B? B 4 elektron. B 4 elektron. Go agree. Very agree. C? C 9 elektron. Sambung. C 9. D 3 elektron. D 3. E Okay. 4 elektron. Saya bila dah syarat banyak-banyak tu saya kena fikir Sat. D, E 4 elektron. Yes. Yes, 4 elektron. Betul. Setuju? Perfect. Okay. So, soalan 6. Let's see. Last. Before we go into your anomalous. Anomalous tu kalau ikutkan saya malah nak ajar. Senang gila. Senang sangat. Okay. Question 6. Very quickly. Write the SPDF notation and orbital diagram of J. So, saya selalu bagi SPDF notation. Hari ni saya nak lukis untuk orbital diagram lah. Saya kata Miss Wong tak lukis pula untuk orbital diagram. So, orbital diagram for J should look something like this. You have your 1s, 2. You have your 2s, 2. I have 15 electron. Miss, Yes. depan kotak tu memang kena tulis J. Untuk soalan ni boleh tak letak Safan sebab soalan memang minta untuk J sahaja. Tapi kalau soalan ada minta untuk J and J whatever charge, dan kena. Okay? Dan kena. Untuk soalan ni tak kisah. Saya ada 15, so 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Okay. So yang ni still penuh. And then you have your 3s. And then you have your 3p. Make sure your 3p adalah half filled. Okay. Settle? Siapa cakap rules ni? Baukis? Kenapa isi macam ni? Sebab equal alpha principle. Kenapa isi macam ni? Dia kena lower energy first. Yang tu ikut dah 1s, 2s, 2p, 3s, 3p. Kenapa yang ni? Ni. Kotak ni je. Nabil?
Hans rule, Miss. Perfect. Hans rule. Thank you. Senang. Dia mamai dah, dia Hans mamai rule. dah. Hari ni dia mamai. Kelas penuh kau pagi tadi? Apa kelas penuh kau? Kelas tak penuh macam tu juga. Kelas pagi kau, kelas petang sama je kelas abang. Alright? Okay. So, kelas petang yang nampak segar sikit, lau go daripada jenis tak payah bangun subuh. So, kelas saya pukul 8 hari tu Isnin tu mungkin bangun 7.50 baru bergerak dari katil, duduk atas kursi. Alright? Gosok gigi ke getak pun saya, I doubt. Tak ada, I'm just joking guys. I believe you wake up at like, earlier than I do. Saya bangun awal weh. So, that is your J orbital diagram. Safan tanya perlu label tak? Tak wajib untuk soalan ni. Tapi kotak-kotak kat bawah kena ada label. Check that. Make sure the electron over here are all half-headed. Singly first. We talk about that. So, sebab Aiman kata dia jawab soalan ni. So, saya nak tahu. By using the orbital diagram of the J above, this one. Roman 1. Aiman, berapa elektron? Aiman kata 6. Setuju? Ada orang dapat lain? Soalan ni ada salah sikit. Soalan saya sendiri tapi ada salah sikit bila saya buat. Semua dapat 6. Miss, kalau dapat 3 boleh ke? Okay. Soalan ni 6 atau 3. And Izzati dapat 3. Let's see. Kenapa Izzati dapat 3 nanti. M equals to 0. Berapa? Aiman? Yes, ma'am. M equals to 0. Aiman dapat berapa? 9. 9. Good. Alright, betul. N equals to 3, M equals to 0, S equals to negative half. Aiman dapat? One. 1. Okay. So, M sama dengan kosong, 9 semua tu betul. Kita tengok kenapa yang A tu boleh jadi 6. Kenapa Miss Wong kata 6 pun betul, saya tak kata salah. And Izzati saya rasa tadi. Izzati say dia dapat 3. Senang je. Look at the question. L equals to 1. L equals to 1 means it's a p orbital. Setuju kelas? P orbital means pacik ni kita ambil, pacik ni kita ambil. But the next syarat kelemahan soalan saya, minta maaf, my bad, definitely my bad. S adalah positive half. Alang-alang ada silap sikit, saya tunjuk siap-siap. Dan semua orang dapat 6. Siapa yang dapat 6? Sebab kamu ambil kira like this. Positive half, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agree? Tak. Semua orang dapat 6 lah. But what happen kalau my 3P I draw like this? Soalan pertama. Kalau 3P Miss Wong lukis macam ni, salah atau betul? Nabil tadi? Hans Rue cakap apa? Salah ke betul Nabil? Betul. Betul je kan? Betul tak? No wrong, right? But from that, we looking at S equals to positive half. Kita still ambil 2P, kita still ambil P because L equals to 1. But the problem arise kenapa Izzati kata 3 elektron dan saya still kata betul sebab dia hanya ambil half kat sini. Tapi half kat sini kita tak ambil. So untuk soalan ni, yes definitely dalam exam tak patut ada soalan macam ni. Jangan risau, dalam exam tak ada, ni soalan silap saya lah definitely. Alright, buat kata kot malam-malam. Untuk soalan ini, case ini, saya terima 6, saya terima 3. Dua-dua saya bagi betul Izzati. Okay, no problem. And soalan 2 tak ada pilihan lain. M equals to 0 adalah 9 sahaja. M equals to 0 obviously is the one that we are taking from, tak ada color lain dah. The one that we are taking from S, 6. Salah satu kotak. Salah satu kotak. Yang ni tak ada pilihan, 9. Okay, settle lah. Roman 3 pula. Izzati, Roman 3 dapat 1 je kah? 2. Dapat 2. Let's see Roman 3. Roman 3 kita sekarang N sama dengan 3. N sama dengan 3 bermakna yang kita akan ambil kira over here. Next syarat, M equals to 0.
M equals to 0 bermakna kita akan ambil kira this one and satu kotak. Betul? And then, syarat saya S equals to negative half. And majority, saya rasa semua kecuali Izzati, semua orang dapat satu. Kenapa semua orang dapat satu? Well, Miss Wong say S equals to half, so I take the half over here. So satu, betul? Yang dapat satu tu. That is how you do it. Tapi Izzati, kalau siapa yang buat cara Izzati, dia akan dapat jawapan 2. Nampak? Dia akan dapat jawapan 2. And still betul. So ada again option. Kat sini 2. So dia sebenarnya sepasang lah. Dia ikut orbital diagram yang kamu lukis. Okay? Definitely my bad. Okay? Definitely my bad. Kesilapan saya. Okay. Menjawab soalan? Okay? Boleh? And draw the orbital diagram for the valence electron in K. Alright, yang ni tak ada apa. Cuma dia minta valence electron je. So kalau dia minta valence electron je 34. I'm asking 34. For God's sake, man, I'm trying to kill you. Apa benda Miss Wong buat ni? Oh, S2 20, 30, 34, 4P4. Betul? Valence electron kamu banyak mana? 4S dengan 4P, right? Okay. So, untuk soalan ni, cuma tak ada apa, teknik menjawab je. We have talked about the valence electron already yesterday, many times on how to determine the valence electron. Teknik menjawab, untuk soalan yang lukis orbital diagram for valence electron only, you need to label a bit more. You need to label orbital diagram. Kamu kena tulis bahawa orbital diagram yang kamu lukis, alright, is only for valence electron element K. Kena label hanya adalah untuk valence electron. So, untuk case ni, tak perlu lukis semua. Hanya lukis 4S, hanya lukis 4P. Jangan lukis semua. Okay, tak perlu. For this type of question, when the question asking only for the valence electron, alright, so jawapan kamu patut something like this. I think the most general answer. Okay, semua orang patut dapat yang ni. Siapa yang lukis penuh? Dia lukis penuh tapi dia highlight, dia buat apa pun lah. Dia highlight, dia buat something lah dan dia label yang tu valence electron. Safan? Safan lukis penuh aja. Lukis penuh, kita tak terima. Lukis penuh dan label pun kita tak terima. Alright? Sebab tu saya nak tunjuk jawapan je yang ni. Dia bukan susah apa, dia more on teknik menjawab. When the question asking only for the orbital diagram of valence electron, you must only draw for the valence electron. Jangan lukis, tolong jangan lukis penuh, jangan lukis penuh dan label, tak payah. Okay, siapa yang dah lukis penuh, kamu dah jumpa siapa valence electron dia, lukis balik kat bawah. Mesti. Okay, tahun ni soalan exam tau. Saya ubah. Saya tambah soalan depan tu. So, dia jadi problem tahun tu. Sebab kita memang argue dan memang tak terima sebab soalan memang dah cakap nak valence electron. So, siapa-siapa yang lukis penuh memang kita tak bagi markah. Okay, so jangan lukis penuh. And a set of quantum number. I miss who voice today. Syuhada? Answer? 4, 0, 0, positive 1/2. And I think that is quite easy over here, right? Sebab dia dah cakap dah 4S. 4S mesti dah 40 dah. 4 kalau dah 0, M mesti 0 dah. Tak best yang soalan ni. Okay, atas je best. Okay, question so far? Miss, Yes. kenapa valence electron tu tak jadi 3D10 4P4? Alright. Good question. Kenapa valence electron tak jadi 3D10 4P4? Sayang, sekarang last electron duduk kat mana? Untuk yang ni, 34 kan? Soalan misal satu je. Last electron duduk kat mana? Siapa yang tanya tadi? Saya. Ya, Alia. Last electron masuk kat mana, Alia?
4p4. 4p, so p orbital. So Alia, kalau last electron duduk kat 4p, p orbital, valence electron Alia, kita ambil siapa? Formula semalam. S plus p. Kita ambil NS, kita ambil NP, betul? So bila kita ambil NS dengan NP dan Miss Wong dah pesan semalam, N kamu mesti N yang paling tinggi. So N tertinggi kat sini Alia, 3 ke 4? 4. Dan dia kena N yang sama. Nampak? So valence electron kat sini adalah 4s, 4p. Alright? Good. I love question, no matter what question is that. Okay. Boleh move on? Bolehkah? I love this chapter. I don't know whether you love it or not. Aiman, have you fall in love with this chapter? Dah okay sikit kah? Dah buat semalam better kah? Better. Good. Alright, I love it. I love it when you do not need to do anything, no calculation, no formula, hang tulis SPDF notation, tengok proton number, betul hang dapat jawapan. Tulis maximum electron 3, tadi maximum electron 1. 1 electron, 1 markah weh, what else do you want? Lovely, isn't it? Tapi kalau salah pun lagi cepatlah salah kan? Okay, so be very careful on that. Yang ni sikit je. Alright, yang ni sangat sikit. And I think your friend have mentioned something just now about the stability. So this anomalous behavior in our syllabus tak payah tengok orang lain. Kalau dia keluar, dia mesti keluar chromium dengan copper sahaja. Takkan tanya orang lain. So tak payah tanya kat saya, ada orang lain tak Miss Wong? Tak ada jawapan dia. And this anomalous behavior is only because of here. One thing. Kenapa anomalous behavior is like you behave differently. You know why those genius people, are there anybody genius over here? No. Oh, jahat gila saya. Alright, everybody is good. So if you look at like those genius people, they always behave differently. Okay, so same thing. Why they behave differently? Satu je sebab dia. I want extra stability. Kenapa saya nak jadi lain daripada yang lain? Bukan saya saja, sebab saya nak lebih stabil. Dan lebih stabil adalah half filled or the fully filled 3D orbital. And the half filled 3D orbital will look something like this. The half filled 3D means 1, 2, 3, 4, 5. That is your half filled. Okay? Your fully filled 3D means 3D. 3D yang penuh means penuh dengan 10 elektron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 electron complete. That is your fully filled. So that is your half filled and fully filled 3D orbital. And apa yang berlaku kat chromium dengan copper? Alah, saya kena lukis sendiri ke? Ayyo. Saya lupa nak copy paste ke? Okay, according to Afbal. Dalam nota kamu ada. Okay. So according to Afbal, and if Miss Wong draw it out for the valence electron, kita nak fokus kat sini je. And if I draw it out guys, your 4s will look something like this. Your 3D will look something like this. Let me use a different color later on so that you can see the arrow clearly. 1, 2, 4s2, 3d4. In this condition right now, your 3d4 is what we call partially filled. Separa. Partially filled 3D orbital. Separa, bukan penuh, bukan separuh. Separa. Alright? Partially. So this partially filled 3D orbital, kalau kamu nak kata salah, tak salah. Betul je. Ahbab cakap macam tu. Right? 4s kena penuh, baru isi 3D. So 4s saya dah 2, dah penuh, baru isi 3D. Tapi the moment, guys, the moment your 3D right now having 4 electron, the moment electron ni masuk dan berhenti, you know what happened? This electron akan straight away dibawa masuk. So what will happen to the chromium anomalous over here?
dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d5. Kenapa jadi 4s1 and 3d5? Because that one electron was straight away. I use the word straight away. Bermakna dia takkan berhenti pun kat sini. If you ask me, this thing doesn't even exist for chromium. For chromium. Yang akan wujud, alright, untuk chromium is your 4s and your 3d 5. Dia akan lompat terus dan duduk kat 3d5. So your 4s akan tinggal 1, your 3d akan pegang half-filled 3d orbital. And this half-filled 3d orbital will give you extra stability. And this extra stability menyebabkan anomalous ini wujud. Okay? So, satu je. Kalau semua benda yang kamu tulis kena ikut akhbar kecuali chromium. Dan if you ask me, this thing wujud tak? So dia akan boleh lah, ada lah. Ada tak yang atas ni? Tak ada. This thing won't even exist. Sebab tu saya cakap, the moment dia berhenti elektron kat sini, elektron ni berhenti, dia dapat 3D4, dia berhenti kat situ, this one electron was straight away bawa masuk. So dia akan terus jadi yang ni. It won't even last for 0.0001 second. So it won't even exist, to be honest. Okay? Alright? So untuk chromium, kita akan guna yang ini. Yang bawah. This is the correct for chromium. The moment kamu jumpa chromium, the moment kamu jumpa copper, tak perlu fikir yang lain. Dia mesti tanya anomalous. Okay? And for the copper, simple. Slightly different. For the copper, when you are according to akhbar, I believe you have it in your notes. You have your 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d9. So if you draw it, you will have your 4s, 1, 2. You will have your 3d9, 9. 3d, 9 electron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berhenti kat sini, the same story. This one electron was straight away bring in. Okay, it was straight away masuk. Bila dia straight away masuk, your copper akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, kekal, 4s1, 3d10. So the differences over here is this. Nampak? Because of this one electron will be bring straight away into here. Nampak? Satu je. This stability, alright, this stability will be half filled or fully filled. Now what? Now what? Half filled or fully filled? Is fully filled. Yes. If you read your notes, guys, if you read your notes by fully filled, the main difference over here adalah cara kamu tulis semua betul. Semua sama. If you read your notes explanation, that will be exactly the same. Beza hanya pada fully filled 3D orbital dan juga beza hanya pada half filled 3D orbital. And 99 times out of 100, when this anomalous keluar, kamu kena lukis dua-dua. Alright? Bila anomalous keluar, 99 kali dia keluar, 100 kali dia keluar, 99 kali budak kena lukis apa yang berlaku. Dan untuk lukis apa yang berlaku, tak payah lukis orbital diagram dari awal. Tengok saya buat, saya hanya lukis orbital diagram untuk yang hujung dan sama kat bawah ni pun, kamu hanya akan lukis orbital diagram hanya untuk yang valence electron sahaja. Tak payah lukis semua. Faham? Bazir masa. Okay? Dan cara dia buat macam ni je. Tunjuk ni. Bulatkan elektron mana, elektron tu bergerak ke mana, dia jadi apa kat bawah. Habis. Okay? Tak payah explain panjang je lah. Make sense? Okay?
And anomalous won't have any other thing other than copper and chromium, will be definitely this one only. Okay. Question? Senang. We will be going into your topic 3 next week and we will finish topic 3 next week. So, kamu kena tengok video semua sebab kamu yang akan bagi conclusion kat saya. And kind reminder, before we go into topic 3, you need SPDF notation. 200% correct. 200% very, very good. SPDF notation salah, topic 3 tak payah jawab, topic 4 tak payah jawab. Topic 4 nanti, sebelum cuti SEM mungkin kita akan masuk seminggu. So, kita ada cuti SEM akhirnya guys. I don't know how long I've been counting down for. Have you been counting down for your week SEM? Saya masuk week 1, saya dah tengok cuti bila. Hampa tak tengok Such a good student. Bagus Aiman. Saya masuk week 1 minggu lepas, saya duk tengok bila nak cuti. Alright. Takut gila panggil cikgu kamu. Okay, but I really mean it. For this entire chapter, I think the calculation in your 2.1 is easy when you know the formula. And 2.2, 2.3 is extremely important dalam topik 3, dalam topik 4. Bukan main-main important dia. Hantar buat yang ni, memang bye-bye. Okay? So, kita akan still jumpa SPDF notation all this while. Boleh? Alright, if nothing happen, since you said you want quiz today, so quiz 4.5 macam biasa. 25 question, I think. Ada calculation ke? Tak ada calculation, semua SPDF notation, orbital diagram, ion, semua tu lah. Okay? Hampa salah banyak, hampa jaga. Semua orang kena dapat A untuk yang ni. Boleh? Okay, you have 30 minutes, I think 35 minutes to answer all questions. Therefore, think. Bukan tengok dan jawab. Faham? Alright, you have not much, I think 25 if I'm not mistaken, baru tadi saya upload. 25 questions. So, I will see you and Camp Friend tonight. Tonight pukul 8 akan ada list of the Camp Friend. Saya dah upload dah list of Camp Friend kat submission tu. So, according to the list, submit the question that you should submit. Boleh? Thank you. Have a good day and I will see you next week for topic 3. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Miss. Ya, saya ada saya. Miss, kalau yang untuk titanium tu kan valence electron dia 4s2 dengan 3d2. Lepas tu kalau dia minta number of electron dekat the highest energy level, lepas tu nak ambil yang valence electron ke nak ambil 4s2? 4s. Sebab highest, sebab apa yang Alia cakap tadi adalah highest energy level, saya dengar betul? Highest energy level. Kalau highest energy level, dan kita akan ambil 4s2. Kalau dia minta highest, kenapa tak tanya tadi soalan yang best? Highest energy orbital. Alright, kalau Alia tanya highest energy orbital, dan kita ambil 3D. Nampak beza ke? Highest energy level adalah N paling tinggi. Highest energy orbital adalah according to Afbau, 3D adalah lebih tinggi berbanding 4s. Maknanya yang valence electron tu tak duduk dekat highest energy level lah. Tak, valence electron bukan highest energy level. Valence electron is the electron that involved in bonding. Dia boleh terlibat dalam formation of bonding. Yang tu sebenarnya valence electron. Valence electron, yang kamu belajar kat SPM, kenapa cikgu akan kata valence electron yang duduk paling luar, betul? Sebab kamu tak belajar 3D. Kamu belajar S, kamu belajar P. So yang duduk kat luar tu valence electron lah. Tapi padahal valence electron, dia boleh melibatkan 4s, dia boleh melibatkan 3D. Okay? So nak nampak lagi jelas, untuk valence electron, dia akan jadi 4s, dia akan jadi 3D. Nampak beza? Energy level, N tertinggi. Energy of the orbital kena ikut Afbau. So 3D lah. Valence electron yang ni.
Kita akan tengok valence electron lagi banyak dalam topik 3 dengan topik 4 nanti. Kamu akan nampak sebenarnya apa tu valence electron. Okay, boleh? Kenapa tak nak tanya tadi? Kamu terfikir? Miss tengah cakap setopik yang anomalous tu. Oh, anomalous tu kalau ikut saya malas nak ajar tapi kena ajar jugalah kan. Saya kata saya tak ngajar pula. Senang je yang tu. Patut berhenti kalau tadi kamu tanya benda ni saya tak ajar dah anomalous. Baca sendiri. Bincang yang ni lagi best. Sumpah benda ni. Anas? Okay ni? Sorry Mida, hari ni line memang kurang stabil sangat. Tak apa, tak apa. Oh, Boleh ni ayah? saya nak tanya satu benda Mida. Boleh tanya. Ada hari tu yang masuk dalam kuis saya jumpa ada kurungan, dia bagi SPDF, lepas tu dia tulis AR, lepas tu dia bagi nombor macam dengan 3D. Yang tu apa dia yang sebelum tu? So, kalau dia bagi SPDF, lepas tu dia ada something like this. Lepas tu dia bagi tahu kat sini adalah 3S2, 3P4. Katakanlah saya tembak je. Apa benda ni? Kotak ni sebenarnya adalah SPDF untuk dia. Kalau kamu perasan, neon adalah 10. So, dia adalah 1S2, 2S2, 2P6. Neon adalah 10. So, that is your neon actually. Okay. Lepas tu sambung dengan 3S2, 3P4. Nampak tak? Dia akan sambung. So, sebenarnya yang bracket tu, perlu ke tahu neon tu 10? Tak payah. Kalau tadi Anas kata argon. Betul? Ya. So, dia bagi argon, lepas tu dia sambung kat argon tu adalah 4S2, 3D5 katakan. Kalau Anas tak ingat argon tu berapa, tak payah ingat pun. Hang tulis je lah balik kat depan dari 1S, 2S, 2P, 3S2, 3P6, lepas tu jumpa 4S kan? Ya. So 4S, 3D5. So yang ni lah argonnya. Tak payah hafal pun. Yang tu ingatkan benda apa? Tak payah hafal. Dia boleh keluar tapi saya rasa jarang kot jumpa kat mana. Ada hari tu kuis apa dia? Tak ingat kuis tu lecturer punya kuis kot. Dia bagi dalam Google Form. Dia boleh tanya tapi dalam exam saya rasa jarang dia guna cara ni. Kalau cikgu-cikgu mengajar mungkin lah. Dia nak tulis cepat biasanya. Tapi dalam exam macam so far macam jarang lah. Saya pun jarang guna. Okay. Kalau final saya rasa tak pun. Tapi boleh lah kalau nak tahu tu macam ni lah sebenarnya tak ada apa pun. Okay. Okay, faham dah. Thank you, Madam. Ya, boleh Alia. Yang soalan nombor 6 yang slide Miss tadi. Apa itu? So tak payahlah buat 3P6 4S tu susunan tu, susun macam tu pun. Kalau soalan ni kot saya rasa Alia masukkan kat sini. Kalau biasa mungkin kamu akan tulis, kalau biasa mungkin kamu akan bla bla bla, lepas tu 3P6, mungkin kamu akan tulis 4S2, lepas tu 3D10, lepas tu 4P4, betul? Okay, kalau untuk kes ni, Alia baik susun balik. Apa-apa yang dah melibatkan 4P, sebab kita nak nampak valence electron tu dengan tepat. So, baik susun balik macam ni. Kalau tak nak susun balik pun, Alia kena berhati-hatilah kat valence electron. Valence electron kena ambil 4S dengan 4P. Sebab kita dah masuk kat P orbital. Sebab tu Alia salah valence electron. Okay. Patut tanya lain kali dalam kelas. Tanya je sayang. Kadang-kadang sebab saya takkan buat salah tu. So, kamu kena bagi tahu apa yang kamu buat salah. Nanti kita bincang. So, valence electron kena ambil 4P. Dah confirm dah. Tapi 4 yang paling tinggi sekarang 4. So, kita kena ambil 4S tu sebagai valence electron. Nampak? 3D tu takkan jadi, 3D10 tu takkan jadi valence electron dah sayang. Okay? Lepas tu kalau dia minta number of electron dekat highest energy level, ambil 4S2 dengan 4P4 je. Yes. Highest energy. Again, keyword yang Alia nak guna, saya tak pasti Alia memang nak maksudkan yang tu atau tak. Kalau highest energy level bermakna N paling tinggi. So, N paling tinggi adalah 4S dengan 4P. Okay? Betul ke? Okay? Boleh? Boleh. Cuba Good question. Mungkin kita boleh bincang benda ni next week.
Good question. I like the way that yang kamu identify benda tu adalah highest energy level, highest energy orbital. Kamu nampak benda tu dan it's good lah. Okay, it's very good. Okay, boleh. Anas okay? Ada soalan lain? Okay dah, madam. Okay, good. Thank So, you, madam. is that good, 4.5? Alright, thank you. Miss. Thank you, Thank you, Miss. thank you. Thank you. Madam, kalau saya hantar lambat, minta maaf awal hari ni malam memang tak okey. Tak apa, buat je. Tak apa. Baca soalan tu betul-betul. Soalan tu senang, nampak senang. Pendek je soalan kita hari ni. Tapi hampa salah, hampa jaga. Okay, madam. Right, beres. Thank you. Have a good day. Okay, madam. Thank you.